Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Binatang hidup di air. U D A N G. Udang. U D A N G. Udang. U B U R. U B U R. Ubur-ubur. U B U R. U B U R. Ubur-ubur. P E N Y U. Penyu. P E N Y U. Penyu. L O B S T E R. Lobster. L O B S T E R. Lobster. K U D A L A U T. Kuda laut. K U D A L A U T. Kuda laut. K E P I T I N G. Kepiting. K E P I T I N G. Kepiting. G U R I T A. Gurita. G U R I T A. Gurita. B I N T A N G L A U T. Bintang laut. B I N T A N G L A U T. Bintang laut. I K A
N, ikan. I, K, A, N, ikan.